Jadi alhamdulillah kembali lagi kita di dalam sembang Agro Podcast Agrobank tahun 2026. Kita memandu ke Mersing. Tahun ni kita mulakan dengan salah satu produk kita juga tapi ini dipanggil program pembiayaan usahawan mikro Majlis Agama Islam Negeri Johor uh, Ma'inch bersama dengan Agrobank. Nak tahu program ni pasal apa? Kita tonton dulu VT ini bersama dengan branch manager Mersin sendiri. Jom kita tonton VT ini. Uh, nama program ini ialah program usahawan uh, Maish, iaitu Majlis Agama Islam Negeri Johor kerjasama dengan Agrobank. Syaratnya ialah pengusaha atau peniaga sudah berniaga minimum 3 bulan sehingga 6 bulan di mana mempunyai rekod jualan dan juga rekod uh, bank yang baiklah serta berdaftar dengan SSM. So far di Mersing kita sedang ber, berkolaborasi dengan Jabatan Agama Islam di bawah unit asnaf dan bawah unit asnaf melebihi lebih kurang 20 orang berdaftar lah dan merupakan prospek Everbank Mersing Pembiayaan ini ialah pembiayaan tanpa faedah di mana setiap pemohon meminjam di charge hanya jumlah pokok sahaja dan jumlah minimum ialah RM1,000 sehingga RM10,000. Okay. Tujuan pembiayaan ini ialah untuk membayar Uh, pembelian aset uh, seperti pembelian uh, meja, kursi meja ataupun peralatan memasaklah untuk penjagaan yang melibatkan makanan. So antaranya kita di Bersih kita bekerjasama dengan uh, Jabatan Agama Islam di bawah unit ASNAF dan antara contoh uh, perserta ialah uh, Puan Diana. Puan Diana telah uh, kata uh, berniaga terlalu lama dan kita telah membantu dia lah dalam memperkembangkan lagi perniagaan So, Puan Diana sebelum ini uh, berniaga saya kecil-kecilan dan kini uh, telah mempunyai kedai yang lebih selesa lah untuk para pelanggan okay. Bagi mereka yang berdaftar bawa ASNAF Jabatan Agama Islam ataupun MAIS Negeri Johor Tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh uh, melawat ataupun berkunjung ke cawangan terdekat di sekitar Johor Bahru dan juga sekitar Negeri Johor Okay, dan kita uh, akan menyediakan hikmat nasihat kepada yang memerlukan dan jangan lupa tenaga itu mesti berdaftar dan memenuhi syarat yang ditetapkan. Jadi itulah penerangan daripada branch manager kita Encik ini, Azhar, uh, branch manager Mersing tentang program pembiayaan khas ini. Kita sampai ke kedai akak Diana kita. Di mana nama kedai dia? Kedai makan KGM. Apa benda KGM tu? KGM bermaksud Kedai Makan Kampung Gajah Mati. Dalam masyarakatnya Ideal Nur Diana Enterprise. Jadi saya nak kenalkan yang saya pun tak nak panjang-panjang ni. Saya nak cerita terus yang kita jumpa hari ni, Puan Diana kita yang berada di sebelah saya. Apa khabar Puan? Baik, right, sihat. So, Puan Diana. Ya. Yeah. Mungkin boleh kenalkan sikit orang luar mungkin nak tahu siapa Puan, dekat mana asalnya, apa yang Puan buat, berniaga apa kat sini, ha, mungkin kita tak tahu tu apa. Okey saya Nordin Aminnon. Uh, saya berasal dari Pontian, berkahwin dengan suami duduk Mersing. Uh, Okey. Saya berumur 36 tahun. Mm -hmm. Saya mula berniaga di sini pada tahun 2016. Kita nak tanya ini puan. Puan apa yang ada kat sini sebab saya tengok tak putus-putus daripada -putus pagi ni orang datang ni maksudnya menu pagi sampai ke bawa ke tengah hari ke malam tu macam ni tengah hari saja sampai pukul tiga je oh pukul tiga oh, uh, menu ni apa yang special menu special uh, asam pedas ikan paten ikan bau ikan ikan paten ikan bau ni kan ikan sungai uh -huh. jarang ada tapi uh, kalau ikutkan kat Mersin ni uh, ada segelintir je kedai yang ada Okey, so kat sini puan hanya puan sajalah yang ada. Ya, kalau range dah 10 km tu saya, kedai saya yang ada. Oh, okey. Ha. Ha, kalau tak tak keberatan boleh pun cerita sedikit pasal keluarga, dan dengarnya dulu memang menetap di sini ke macam mana Puan? Ha, dulu uh, sebelum 2025, saya memang duduk sini. Uh, tapi sebagai saya dah dapat bantuan rumah, uh, saya dah pindah ke rumah-rumah yang dapat bantuan tu lah. Orang kampung-kampung bila berbual tadi, mengopi, saya dengar-dengar lah orang berbual cakap anak Puan ni dulu pun empat orang, ada seorang tu pun dah berjaya masuk ke MRSM semua yeah, kan Puan? Ya, Alhamdulillah, Alhamdulillah dia masuk ke MRSM. Kita nak tanya Puan, uh, tadi kita dah tanya pasal menu apa semua kan? Sejak bila Puan mula operasi ni Puan? 2025 saya mohon mm -hmm. uh, bulan 5 macam eh bulan 4 macam lah. So Puan dapat benda tu bagus lah? Ha? ha? dapat lah. So, dapat bila dah dapat tu saya beli barang tersebut untuk expand saya punya perniagaan. Hmm. Saya beli kursi, meja apa semua, okay. peralatan dapur. Jadi Puan mulai kongsi tak Puan cabaran-cabaran yang Puan awal-awal dulu nak buka kedai ni ataupun ada cabaran-cabaran lain Puan boleh kongsi kan? Erm uh, masa saya mula niaga dulu uh, okay. saya uh. mak mertua saya bagi kedai ni. Wow. Uh, kira dah kira, dia bagi saya latihan okey satu hari. Lepas tu esoknya dia bagi mod, tinggalkan modal RM80 je. Wait, latihan satu hari? Ha ah. Dia tu modal RM80. Uh, dengan RM80 tu saya beli barang macam susu tu satu tin dan semua dengan support orang kampung pun okey makin makin tambah. Dua tambah lah. Ketika tu buat apa pun menunya? Menunya masa tu tetap ada ikan patin dengan bau. Oh. Wow. Ha, sebab kedai ni memang terkenalnya memang ikan patin ikan uh, mak saya tu asalnya uh, pun berniaga di sini juga. Oh, menyambung mewarisi lah. Ha, nah, menyambung tu. tapi uh, masa dia bagi ni dia dah dah lama tak berniaga. Oh. Nah, ha, maksudnya saya bermula dari zero, bukan customer dia dah ada. Oh, ha, okey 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 okey. Sebab mak meniaga tu macam ni, mak berhenti 2 tahun, 3 tahun lepas tu saya pula meneruskannya ah. Ah, tapi orang tahu sini ada ikan patin, ikan bawang. Oh menarik, menarik lepas tu macam um, kalau ikan patin, ikan baung, orang akan masak um, lemak, okay. masak tempoyak ha -ha. tapi sebabkan kita kan Johor jadi asam pedas tu macam biasa Terima. Ah, macam orang luar kan tanya um, ada tak masak tempoyak patin tapi kalau sebab customer saya gula ni memang dia kata asam pedas tak ada ke? Ha, dia tetap nak asam pedas juga. Sebab uh, Johor ni memang nak asam pedas juga. Uh, Betul-betul. Okey, bila cakap pasal tu, antara liku-liku permulaan je lah. Apa yang paling mencabar Puan? Selain dari modal, operasi ataupun pelanggan tu sendiri? Uh, macam pelanggan lah kadang ada yang tak ada ada macam kita di sini orang tahu ada ikan patin ke tapi orang datang nak cari ikan yang laut lah apa lah, hmm. macam tu tapi kita tak boleh nak dia orang sebab okay. kadang kadang semua balik juga macam tu. Oh ada juga. Ada. So macam mana puan menghadapi benda tu? Kita nak baik orang. Kalau datang kes macam tu macam mana puan? apa? Uh, saya cakap minta maaf tu, tapi ada yang sebab ikan sungai ni harga dia boleh tahan juga hmm. jadi ada yang pernah kena marah sampai tahap kena marah pun? ya yeah, sebab uh, hmm. macam contoh dia datang dua buah kereta semua mengambil ikan patin dia expect harga tu semua bawah 100 oh uh, sebenarnya harga, harga dia tu taklah mahal 120 je tapi hmm dia punya marah memang marah tu Allah ha, dia ah, tak, tak tahu. Ayat yang saya tetap ingat kedai tepi jalan pun harga macam dekat kedai mahal. Allah. Ha ah, macam apa oh, tak apa. Itulah macam simpan je lah dalam hati tapi tetap ingat. Jadi puan menerima benda tu macam ni. <laughs> Minta nasihat suami ke ataupun puan embrace macam maksudnya puan tak give up dan terus bangkit lagi semangat ke macam mana? Masa tu customer yang lain customer yang nampak kejadian dia orang kata dia orang yang datang backup masa waktu kejadian tu oh. customer yang lain yang backup cekak ikan ni ikan sungai yang dibela di sangka, bukan yang diambil daripada kolam harga berbeza dengan yang yang kolam jadi masa tu saya tak memang tak takkan nak marah customer Yelah. kan. Tema lah nak bergaduh, penat je. Faham, faham. Ha, jadi tu je lah. Yeah. Puan pun orang cakap secara rasional tak mengikut emosi kan you, untuk handle. Ya, saya tak pandai emosi. Ha, uh, Alhamdulillah. Itu pasal orang cakap orang baik-baik ni selalu Allah akan bagi yeah, dia. jalan rezeki uh, tu setiap-setiap setiap ada. Walaupun kita nampak uh, ya, rezeki kita tak tak ada tapi rezeki saya sentiasa ada itulah saya percaya rezeki sentiasa ada Allah, Allah antara rezeki tu anak pandai Allah, Allah. itu yang orang kata tak nampak tapi itulah pada saya saya nampak anak saya pandai anak saya, saya sihat mereka membantu pun tak biasanya membantu tak ke okay. kedai biasanya. anak aa, aa. sebab waktu persekolahan dia orang balik pukul 5 jadi oh, tak tak, tak sampailah okay. waktu cuti Ahad dia orang cuti apa cuti sekolah pun dah apa oh, kata tu biarlah dia rehat saya katoran tak nak dia mengikuti liku-liku perniagaan ni kita nak tanya pun Uh, macam mana? Tadi kita dah tahu pasal program pembiayaan uh, Minta maaf ya, saya pun nak kena baca program Saya sebut program pembiayaan usahawan mikro ni hmm? Uh, majlis agama Islam Negeri Johor sama dengan Agrobank. ni. Macam mana puan tahu tentang program ni? Saya masa tu uh, dijemput uh, dengan Maish untuk seminar di Johor. Oh, okay. Masa dalam seminar tu Mm, um, uh, Maish ada beritahu lah yang ada pembiayaan daripada antara bank yang saya ingat, agrobank dan bank islam hmm. dia ada bank lain tapi hmm. saya dah apply dekat bank islam dengan agro hanya agro yang terima hmm. permohonan saya dan lulus Okey. apa yang mendorong Puan untuk uh, apply pembiayaan? Okey macam saya nak expand saya punya perniagaan ni saya tak nak ditakut lama lagi kan, uh, jadi saya uh, oh, meluaskan perniagaan saya lagi, uh, saya tambah kursi apa semua tu oh. untuk lebih ramai customer boleh datang. Okay, so macam mana Puan, proses tu senang tak dengan agrobank? Ni? Maksudnya boleh cerita sikit tak ataupun lebih mudah je daripada yang disangka kan? Orang cakap uh, susah kan lah sebelum ni kan? Sebab kitorang tu kesabaran. Uh, pada konsep saya, saya apply je. Dapat tak dapat belakang kira. Kalau dapat, Alhamdulillah. Konsep okay. saya macam tu je. Hmm. Saya mohon mana mana pun macam tu. Hmm. Okay. So dengan Agropem? Mudah pada saya. mudah je lah saya. Dia nak chop saya hantar. Dia nak apa nak SSM saya bagi. Uh, nah, nak apa? Nak bank statement saya bagi tu je. Ada setengah orang bank statement dia orang kata rumit lah benda ni rumit pada saya. Tak rumit pun. Ada juga yang saya dengar orang berpuan-puan kadang-kadang susahlah nak ni, nak apply ada banyak benda, banyak karenah, banyak kriteria lah tapi Puan sendiri dah membuktikan benda ni sebenarnya mudah je lah. Memang senang, kata orang tu uh, antar orang tu senang, tak adalah kita nak kena sign, beria semua tak ada. Benda ni senang je. So terus masuk akaun yeah. dia? Ya, uh, lagi pun orang, uh, pegawai bank yang buat uruskan kan, jadi kita apa yang dia minta, kita bagi. Yang hmm, saya macam dengar Menariknya, pembiayaan ni tak ada faedah pun. Eh? Ah, oh, betul. Ah, itu yang seronok tu tak ada interest. Uh, saya ikat 5 uh, lima tahun. Selama lima tahun tu, uh, sebulan RM83 saya bayar. Oh, okey lah pun. Betul lah. <laughs> Alhamdulillah. Sebulan RM83. Ah, kalau pinjam dengan benda lain, boleh uh, tentu saya dapat. Dengan pembiayaan yang pun ada ni, kita dah tanya tadi. Tapi dari apa yang Puan gunakan sebenarnya dan dari segi peralatan, store, operasi semua apa yang paling ketara lepas pun dapat pembiayaan ni? Maksudnya ha. saya beli uh, dapur tiga tungku. Okay. Hmm, uh, dapur okay. tiga tungku tu kan macam untuk saya dulu masak, masak lauk saya pakai dapur yang kat rumah tu je. Haa ah, okey. <laughs> jadi dapur tu kalau kan dua je jadi bila tempoh masak tu dalam boleh cecah 2 jam. Saya sekarang bila tinggal tunggu dengan api dia besar, dia boleh satu jam je beza. Saya jimat 1 hmm. jam. Saya boleh relax sikit lah benda. Yang, ha. Jadi hmm. bila tu kan saya. Hmm. Macam roti canai uh, apa? Kalau dulu kecil dia punya apa dapur kuali tu, sekarang hmm. ha, dah besar sikit. Ha, jadi right. Jumlah roti yang dapat dibuat ya. tu Banyak sikit Lagi banyak ha. So pelanggan pun hmm. ha. Masa Apa pelanggan menunggu tu kurang sikit. Haa. Uh, Haa. Service sikit. lagi ambil ha, lah. Haa. Lah. Otomatik. Oh baguslah puan macam tu. Haa. Puan boleh Ni tak ada dalam ni. Saya nak tahu sendiri eh. Kita boleh kongsi. Boleh tak puan cerita perjalanan puan kira atur cara puan hari-hari ni lah. Apa yang puan buat? Daripada bangun pagi startnya meniaga ni pukul berapa? Pukul apa pergi pasar ni? Pukul berapa beli barang ni? Masak ni pukul apa? Boleh puan cerita sikit? Haa uh, macam saya uh, pukul enam setengah saya dah ada oh, dekat kedai. Enam setengah tu masak untuk sarapan. Saya masak nasi goreng aa uh, apa? nasi lemak, ayam goreng pun semua dengan kuah untuk roti canai. lepas subuh ni? hmm ah. okay. okay lepas tu uh, macam apa uh, ikan tu saya biasa pergi waktu mal, uh, malam lepas ambil anak sekolah ke apa oh, tu okay, okay. Uh, jadi macam tengah hari masakan untuk tengah hari saya bermula pukul 9 atau pukul 10 oh uh, okay. jadi dalam tempoh satu jam tu dah siap dah pukul sebelah tu memang dah ada menu tengah hari Oh. Asam pedas dah ada lagi lah laut sayur. Laut lain apa ada, apa. tapi yang lain tu berbeza. Menu tu berubah lah. Tapi apa? asam pedas patin dengan bau tu tetap ada. Itu kira orang panggil menu wajib. Mendish lah. Ha, menu, <laughs> menu, menu wajib lah Puan. Eh. Apa yang mendorong Puan untuk terus bertahan dalam dunia perniagaan makanan ni Puan? Ha, Puan dah cakap daripada 2016 kan? Apa yang... Demi anak-anak lah. Oh, okay, okey. Ya, yes, okay. Biasa memang demi anak-anak. Uh, apa? Kata orang tu saya tak pernah uh, sebelum kahwin saya tak pernah kerja. Lepas kahwin pun saya tak pernah kerja. Jadi saya tak tahu macam mana nak kerja. Dengan oh, orang. Okey. Jadi macam uh, suami uh, mak mertua ajak nak berniaga tak? Okey, saya teruskanlah ikutlah dia punya ni perancangan. Pun Okey. Alhamdulillah rupanya saya pandai berniaga. Puan, kita nak bagi buka mata orang yang melihat ni puan. Kalau puan tak kisah kalau puan kisah kita delete lah benda ni tapi puan boleh tak kongsikan kalau Puan tak keberatan tahap kesusahan Puan tu macam Puan cerita boleh tak Puan kongsikan supaya saya sendiri pun datang dari jauh ni Nak Tahu benda ni Puan Saya boleh jadi inspirasi boleh jadi rasa macam uh, hmm. Saya orang biasa je Susah sangat tu tidak mm -hmm. Rasanya orang lain lebih susah Tapi saya pegang uh, kata uh, Orang lain lebih susah tu Memang ramai lagi lebih susah daripada saya sebab saya rasa Rezeki saya sentiasa datang dari pelbagai cara. Bukan hanya kerana duit saja. Macam pun cakap tadi lah, Puan Kais pagi makan pagi ataupun pelanggan kurang. Saya ingat waktu PKP kan kita dah tak boleh buka ataupun ketika itu macam mana Puan cabaran ni? Um, masa PKP tu saya memang tutup sebab saya tahu customer saya yang kat luar ni tak memang kata orang tu dia orang tak bekerja. Jadi hmm. saya tutup ambil masa untuk 2 tahun juga sebab masa tu juga anak saya apa operation apa semua kan anak saya ni OKU okay, a uh, lutut dia ada jangkitan kuman pada lutut kanan mm -hmm. masa tu operation juga dan kemudian a uh, 2002 dia dah OKU okay, tu dia okey lah dia tak boleh berjalan apa semua kan okey saya terima je lah dan masa tu juga bila perniagaan dah mula walaupun dah PKP dah okey tapi saya punya perniagaan uh, agak slow kan tak boleh so duit tu memang uh, punca kata sumber rezeki tapi bertahan yang menjadi bestnya anak-anak tetap tetap menyayangi saya walaupun saya tak ada Allah duit. Allah. Okay. Tak ada kata Benci lah mama tak ada duit tak ada. Anak-anak saya tak ada cakap itu. Dia orang tak ada minta mama nak beli tu nak lebih-lebih tak ada. dia tahu mak dia tak ada duit. Dia orang tahu dia tak ada iman sangat. Ha, dia kata orang mama nak ini nak ni juga tak ada. Alhamdulillah dia orang memahami. Walaupun dia orang tak dapat membantu kat saya dekat kedai sebab waktu sekolahan. Tapi daripada situ pun saya rasa dia, dia mereka ni kata orang tu anak saya ni baik-baik ah, lah uh -huh. saya setuju pun cakap tu itu adalah salah satu bentuk rezeki macam saya cakap tadi lah salah satu bentuk rezeki yang dimana bukan duit tapi pun dapat anak-anak yang sangat memahami so puan kita nak tanya lagi sebelum kita pergi soalan menutup perancangan puan di masa depan ha, lepas ni puan nak buat apa lagi puan mungkin tadi dah expanding macam ni mungkin entah tiba-tiba nak buka cawangan ke tak nak naik dua tingkat ke kita pun tak tahu nak viral lagi ke ha, macam ni puan nak uh, tambah cawangan tu, saya belum dalam perancangan lagi uh, mungkin besarkan sikit lagi lah untuk kedai ni, saya uh, tambah menu ke, hmm. untuk waktu lanjutan ke Last one, sebelum ni kalau Puan boleh bagi tu kat orang luar ni, mungkin ada orang di luar sana, usahawan-usahawan mikro kat luar sana yang masih ragu-ragu nak buat pembiayaan ni ke ataupun nak hmm. menjadi usahawan hmm. ha, mungkin ada yang baru nak start tapi tak tahu Ha, mungkin ada rasa susahnya benda ni, tak tahu juga. Puan boleh bagi kata-kata nasihat ataupun motivasi sikit kepada mereka ni Puan? Pada saya, pembiaya pembiayaan ni lebih mudah sebab tanpa perlu jumpa tiap-tiap minggu, tanpa interest dan senang. Kat orang tu tak perlu penjamin. Ha, senang kata, mudah. Uh, saya pergi bank, uh, apply dan pegawai pun uruskan dengan mudah. Saya tak adalah nak uh, banyak kali tapi okey je. saya mudah, memang mudah. Kita kata motivasi sikit pun untuk dia nak berniaga, baru nak step berniaga. Mungkin nasihat sikit. Untuk yang baru nak berniaga, cekalkan hati. Cekalkan hati tuan-tuan dan puan-puan, cekalkan hati. Insya-Allah. Insya-Allah. terima kasih banyak puan. Data ya, ni ambil masa Puan lagi kan. Yeah. So lepas ni boleh kita makan Puan eh. Eh boleh. <laughs> okay jadi itulah dia perkongsian saya rasa cukup-cukup menarik daripada Puan Diana sendiri. Terima kasih yeah. Puan sekali lagi. Terima kasih lah. banyak. Ambil masa Puan. Dan kita pun uh, perjalanan kita agak jauh ke Mersing ni macam saya cakap tadi. Jauh tak jauh 45 jam jugalah. <laughs> uh, kita tolak pagi tadi. So Alhamdulillah lepas ni kita nak makan apa yang Puan ada hidangkan dekat sini. Eh? InsyaAllah. So uh, untuk penonton-penonton uh, kita di luar sana kalau ada penambahbaikan ke ataupun ada cadangan-cadangan yang power-power yang best-best di podcast Agrobank ni boleh uh, letak di ruangan komen. Jangan lupa share, like dan juga follow semua platform sosial media kita. Jadi saya Hazwan Hairul. Kita bertemu lagi di episod-episod yang akan datang di Semang Agro 2026 Podcast Agrobank. Assalamualaikum Agrobank sentiasa di sisi anda.